ayah beri hadiah kepada anak, ayah boleh ambil semula. Adakah ayah saja toki mak kira guna? Hadisnya sebut, nasnya ayah. Haram ambil balik pemberian melainkan seorang ayah daripada anak. Faham lagi? Itu mana ijma' ulama. Kita beri barang ke orang, kita beri ke handphone ke dia kerana kita baik bersedia dia. Dua minggu lepas tu kita gaduh balah dengan dia, kita minta balik, haram. Faham lagi? Neh, jangan minta balik ke orang. Neh, ada orang dia bercerai, dia minta balik gelang, dia beri ke bini dia. Bini dia pun beri ya. Ha, dia makan haram. Harta haram. Nabi kata macam makan mutoh. Neh, tu jangan, kita bagi dah ke orang. Tetapi yang boleh ambil balik, Nabi kata ayah beri barang pada anak. Ayah anak nak beli mutoh, ayah beli mutoh. Ingat kena hari sekolah, hanya hari berlomba, congek mutoh. Ayah kata orang tengok aku, orang ambil gambar muduk congek mutoh. Tiga kali dah ni, jadi ayah ambil balik. Tak dosa ayah, tidak buruk siku. Ayah pula congek. Itu ijma' ulama'. Ada pun mak ulama' kias. Sebagian fuqaha' mengatakan, maka termasuk sama seperti ayah, ialah ibunya. Faham? Dan ada lagi fuqaha' sambung toki ayah kepada ayah. Faham? Jadi porok kepada usul. Soalan seterusnya,